Terlebih dahulu saya mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada semua yang hadir, terutamanya kepada tetamu-tetamu kita daripada Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, yang berbahagia, Datuk Wira Muhammad Yusof Mahdi. Terima kasih yang berbahagia Datuk kerana sudi hadir. Dan turut hadir juga daripada FAM adalah yang berusaha Encik Muhammad Johari Muhammad Ayub, naik Presiden FAM dan juga merupakan sahabat lama saya. Juga bersama kita pada hari ini ialah Ketua Polis Negeri Sembilan iaitu DCP Dato' Muhammad bin Mat Yusof. Terima kasih Dato' turut hadir. Pegawai kerajaan dan kaki kerajaan, ketua jabatan yang sempat hadir, alhamdulillah. Di majlis ini saya mengambil kesempatan mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Kerajaan Negeri Sembilan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Aminuddin bin Harun, Menteri Besar Negeri Sembilan dan juga penasihat di BNS yang tidak dapat bersama kita pada majlis tadi di atas komitmen beliau yang lain. Di Hari Raya Aidilfitri ini, saya juga ingin menyampaikan penghargaan yang sama kepada penaja-penaja PBNS iaitu Matrix Concept Holdings Berhad, Salam Senawang Specialist Hospital, Negeri Roadstone, Rhino, Syarikat Air Negeri Sembilan Sains, Yakult Malaysia Sdn Bhd dan Hashtag Media. Saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM di atas insentif yang telah disalurkan kepada PBNS baru-baru ini. Majlis ini juga diraikan bersama Barisan Exco, Kaki Tangan, Pasukan Liga Premier, Pasukan Piala Presiden dan Pasukan Piala Belia, Persatuan Bola Sepak Negeri Sembilan. Walaupun Majlis Sambutan Hari Raya Aidilfitri ini diraikan pada hari terakhir bulan Syawal, pihak Persatuan tetap ingin mengadakannya bagi meraikan perayaan ini bersama tuan-tuan dan puan-puan. Di Hari Raya Aidilfitri ini, kita mengambil kesempatan bermaaf-maafan di antara satu sama lain dan merapatkan hubungan silaturahim di kalangan penggiat-penggiat sukan bola sepak di peringkat Negeri Sembilan khususnya dan di peringkat kebangsaan amnya. Sebelum saya mengakhiri ucapan, saya sekali lagi mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua yang hadir.